Assalamualaikum et bonjour. Seperti mana semua sedia maklum, kata adjektif ialah perkataan yang secara amnya menyifatkan sesuatu. Lihat kata adjektif dalam ayat berikut. La vidéo est intéressante. Video itu menarik. Le livre est intéressant. Buku itu menarik. Sekarang ini, cuba anda bandingkan kata adjektif tersebut dengan ayat-ayat ini. Les vidéos sont intéressantes. Video-video itu menarik. Les livres sont intéressants. Buku-buku itu menarik. Secara zahirnya, anda boleh lihat bahawa ada dua perubahan besar pada ekor kata adjektif. Yang pertama, huruf I dalam intéressante berlawanan dengan intéressant. Perubahan ini berlaku kerana jantina subjek. La vidéo mempunyai jantina perempuan, manakala le livre mempunyai jantina lelaki. Okay, sila ingat semula bahawa bahasa Perancis merupakan bahasa fleksi. Ini bermakna setiap perkataan yang dipilih memberi implikasi terhadap perkataan yang lain. Dalam bahasa Melayu, kata adjektif langsung tidak berubah walaupun subjek tersebut bertukar. Yang kedua, huruf S yang ditambahkan apabila subjek menjadi jamak. Sekali lagi, dalam bahasa Melayu, kata kerja menarik langsung tidak berubah walaupun kuantiti subjek berubah. Terdapat banyak jenis perubahan kata adjektif bahasa Perancis, tetapi kesemuanya disebabkan dua aspek ini, jantina dan kuantiti. Adakah anda boleh tentukan jantina lelaki atau perempuan dan kuantiti tunggal atau jamak? Bagi ayat-ayat berikut, il est beau, dia kacak. Ils sont beaux, mereka kacak. Elle est belle, dia cantik. Elles sont belles, mereka cantik. Le portable est cher, telefon bimbit itu mahal. Les portables sont chers, telefon bimbit itu mahal. La boisson est chère. Minuman itu mahal. Les boissons sont chères. Minuman-minuman itu mahal. Jumpa lagi. Au revoir.